Malaysia menerima set pertama tren elektrik ETS-3 bagi perkhidmatan landasan berkembar elektrik Gemas Johor Bahru. Tren berkenaan diserah China Railway Construction Corporation CRCC kepada Kementerian Pengangkutan pada majlis penyampaian di Suzhou, Hunan, China. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berharap set seterusnya dapat dihantar dan disiapkan mengikut waktu. Kereta api ini adalah TTS ketiga dan apabila adanya rolling stock ini menjelang tahun depan, kita akan memulakan perkhidmatan ETS dari Kuala Lumpur Central sampai ke Johor Bahru apabila siapnya landasan Gemas Johor Bahru nanti. Tunggu supaya perkhidmatan ini akan tentu akan sampai dan kita akan memberikan khidmat ETS yang terbaru kepada rakyat Malaysia. Penghantaran untuk semua kereta api tersebut ditetapkan pada 12 Ogos tahun depan.